sambungan daripada muka surat 56 itu. Kita ulang sedikit ya supaya kita ingat apa yang kita belajar sebelum daripada ini agar ada kesinambungan perbahasan kita. Masih lagi di bawah tajuknya bukti akal bagi sifat ilmu Allah Subhanahu wa taala. Salah satu dari per perkara yang paling bernilai yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita adalah akal maka dengan akal ini kita dibezakan dengan makhluk-makhluk yang lain dan dengan akal ini Allah taala memberi kepada kita satu keistimewaan untuk kita memahami dan mengenal Allah dan membawa bukti-bukti secara akal untuk kita semakin hari semakin yakin dengan Allah Subhanahu wa taala salah satunya bukti pada akal kita bahawa Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan ilmu jadi kita baca lagi sekali sekadar untuk kita mengambil ingatan pada pengajian yang lalunya iaitu kata Imam Mustafa Al-Alawi Ahmad Mustafa Al-Alawi wa amma dalil ittisafihi ta'ala wa amma adapun dalil bukti ittisafihi ta'ala bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala ataupun Allah Azza wa Jalla bersifat bil ilmi dengan ilmu ialah Fahuwa ma yash'uru bihi kullu man lahu adna tila'in ala itqani hazal wujud. Iaitu apa yang dirasai oleh setiap orang yang mempunyai walaupun seminimum pemerhatian terhadap ketelitian wujud ini. Bagi kita ni, mesti kita akan melihat apa yang kita, apa yang ada di hadapan kita dengan makhluk-makhluk Allah. Bila mana kita melihat makhluk Allah ni, banyak kali dah kita ulang ya. Yang paling kita nampak setiap hari apa? Diri kita. Betul ya? Pagi tadi dah ada duduk depan cermin. Apa yang kita lihat dulu diri kita, betul ya? Kita lihat apa dulu? Setelah kita keluar daripada rumah, kita lihat alam ini. Maka tak terbitkah sedikit rasa, paling minimum lah rasa. Bahawa diri kita dan alam ini kalau kita lihat terhadap ketelitian setiap ciptaan Allah ini sudah tentu akan tercetus rasa dan akan terbeik dalam akal kita bahawa yang mencipta ini sudah tentulah yang Maha berilmu. Cuba tengok depan cermin tengok kening kita ni. <laughs> Cuba tengok hidung. Dulu ustaz saya dia ya nak kita ni kadang-kadang kita mengaji kita masih budak-budak. Dia buat contoh-contoh yang pelik-pelik lah. Sekadar umur kita seorang budak. Tapi kita ingat. Yang tu yang peliknya masa dulu ingat. Yang sekarang yang banyak lupa. Betul tak? Ya? Yang umur dah 60 ni. Baru, baru tadi je orang cakap dah lupa dah. Betul tak? Ya? Samalah kita. Kalau betul. Tapi yang dulu-dulu kita masih ingat. Salah satu ustaz kita kata apa? Cuba lihat. Kening kita. Bulu mata kita. Dia pernah panjang tak macam rambut kita? Seminggu sekali nak kena potong rambut macam kuku kita. Tak ya? Apa apa yang masalah ni? Dia kata hidung kita ni, dia ada dua lubang. Tapi lubang dia Allah cipta ke bawah. Kalau lah lubang hidung ke atas, kan tengokkan kilang-kilang yang ada apa tu. Oh, semua ke atas kan? Mana ada keluar ke bawah? Kau tak pernah fikir. Kau, baru, baru hari ni terfikir. Tapi kalau dia ke atas, cuba bayang. Yalah tak bayang-bayang. Sebenarnya memang tak ada pun. Tapi cuba hidup tu kalau ke atas. Hujan sikit, apa sikit. Habislah masuk habis. Subhanallah. Tak tahu nak datang. Mesti kena ada satu alat penapis. Subhanallah. Ini benda-benda simple lah. Telinga ni kan. Telinga. Tak ingat tak? Semalam tidur tindih berapa jam? 8. Empat. Tapi dia bangun elok-elok je Tidaklah kata dia melekat kat sini Kena Biar dia jadi balik Tak Dua jam ke tiga jam ke Kalau tindih dia Tak ada apa-apa pun ini, ini mestilah Teliti ciptaannya Bukan Bukan sambil-sambil lah Tak adalah Dan yang teliti ni Mesti maha berilmu Maka terbit satu rasa bahawa Allah secara akalnya kita Mesti menerima dan membuktikan bahawa Allah maha berilmu. Okey, seterusnya. Baik. Habis kalau kita belajar yang macam ni, apa tujuan kita sebenarnya? Okey, mengenal Allah tu satu. Satu lagi ialah, hiduplah dengan ilmu Allah. Jangan hidup dengan ilmu sendiri. Sebab ada orang ni, bila mana dia dah mula rasa dia berilmu, dia rasa dialah lah segala-galanya. Ini yang punca masalah. Akhir sekali, masalah dia sendiri pun dia tak boleh nak selesai. Tapi yang pelik pula, dia duduk sibuk nak selesai masalah orang. Dengan ilmu, dengan ilmu dia. Padahal dengan ilmu yang dia ada pun, masalah dia pun tak boleh nak selesai. Macam mana dengan ilmu yang dia ada, dia mendakwa, dia boleh selesai masalah orang maka hidup dengan ilmu Allah maka segalanya bagi tahu kepada Allah minta bantuan Allah biar Allah bagi petunjuk daripada Allah dengan ilmu Allah maka Allah tahu segala-galanya tentang dunia dan akhirat kita hidup dan mati kita senang dan susah kita segala-galanya okey baik kita kita baca lagi wama shtamala alaihi ajaib wal khusus insani nah saya cerita awal sikit tadi wama hawahu hikam yang merangkumi baik Pemerhatian terhadap ketelitian wujud ini yang merangkumi keajaiban keajaiban. Cuba lihat depan mata kita betapa ajaibnya, betapa hebatnya apa yang Allah cipta dengan langitnya, dengan binatangnya, dengan tumbuh-tumbuhannya, dengan segala-galanya. Terutamanya keadaan diri insan. Amin. Ha, Wabil khusus, secara khususnya al-haikan bentuk al-insan diri kita ni. Ya dengan daripada kepalanya sampai ke kakinya daripada zahirnya, ada yang batinnya, ada yang dalamnya. Macam mana proses kita ni sehari-hari ada sistem, sistem perlihatan, sistem pendengaran, sistem pernafasan, sistem macam mana diri kita ni keseluruhannya. Sudah tentulah yang mencipta ini begitu berilmu dan maha berilmu dan teliti, halus, luas dalam ilmu ini. Termasuklah apa yang terkandung di dalamnya daripada hikmah-hikmah yang terserlah. Kemudian fahuwa kafin fidala dalalatihi maka ia sudah memadai. Kafin tu memadai, sudah cukup. Apa yang cukupnya? Fidala dalalatihi menjadi bukti-bukti bahawa annasani'i annasani'a minta maaf. Annasani'a lahu anna ni dia salah satu daripada huruf nasab. Apa makna huruf nasab? Huruf yang berada di, di hadapan satu kalimah Huruf akhir kalimah tu kena baca baris atas. Contoh, Inna allaha. Tak boleh baca inna allahu. Tak boleh baca inna allahi. Inna antara adik-beradik dia. Anna. Kadang-kadang dibaca inna baris bawah. Ada waktu dibaca baris atas. Jadi, Anna sani'a. Bahawa Tuhan yang maha pencipta. Lahu baginya itu. Ajallu min ayat tassifa sangat tidak patut untuk bersifat dengan lawan bagi ilmu seperti jahil dan sebagainya. Dan sebarang makna kekurangan yang lain. Kalau beginilah kita lihat dengan bukti-bukti dalil-dalil bertapa luasnya, bertapa agungnya keilmuan Allah sudah pasti tidak selayaknya Allah itu bersifat dengan lawan kepada ilmu itu iaitu jahil atau berada pada dalam kekurangan. Tak mungkin. Contoh, ada orang kata ilmu Allah ni memang dia berilmu tapi ada benda-benda juga yang Allah tak tahu. Tak ada. Tidak ada satu pun yang Allah tidak tidak tahu. Semuanya Allah mengetahuinya. Baik ya. Nah, daripada situ kita pun bahas muka 57. Ada satu ayat tu kalau kita nak, tak apa kita baca ya. Di situ ada satu ayat Quran. Allah, nota kaki angka 51 tu. Muka 56 paling bawah tu. Allah Azza wa Jalla berfirman dalam menceritakan proses berfikir sebegini bagi orang-orang yang berakal. Jadi salah satu daripada akal ni fungsi dia untuk kita berfikir. Dalam bahasa Arab disebut tafakkur. Ya dengar kan? Tafakkur. Berfikir. Berfikir satu saat lebih baik daripada beribadah seribu tahun. Ada istilah-istilah begitu. Kenapa? Kerana orang-orang ada -orang, -orang ni dia tak nak fikir langsung. Dia beribadah. Okeylah. Bagus tak ada masalah. Tapi bagaimana ibadah itu untuk kita tingkatkan nilai dia, kualiti dia. Salah satunya keluarlah ke mana-mana, tengok alam semesta yang Allah cipta ini, cuba fikir dengan akal. Akan menambahkan apa dalam hati kita? Rasa hebatnya Allah. Maka di saat kita solat, solat dengan rasa penuh kehebatan kepada Allah. Tapi solat sekarang ini rasa apa? Ada orang, ada orang memang dia tahu dia solat, tapi dia tak rasa apa. Kenapa? Kerana dia tahu solat tu sekadar perintah daripada Allah. Sebenarnya ada golongan yang kedua, dia solat bukan sekadar perintah. Dia solat kerana dia berinteraksi dengan Allah. Ketika itu dia bertanya, yang dia sedang berinteraksi dengan Allah itu siapa Allah? Tuhan yang maha berilmu. Kalau Tuhan yang berilmu, tak tidak rasakah dalam hati dia di saat dia sujud dan rukuk pada Allah itu? Berapa luasnya ilmu Allah? Macam mana sistem badan kita ni? Ya? Setiap benda ada sendi. Ada berapa sendi? Sendi kita ada berapa? 360. 360 sendi. Itu yang boleh rokok, boleh sujud. Ada rasa lenguh, ada rasa apa? Akhir-akhir ada -akhir lah sikit-sikit kan. <laughs> kenapa cepat sangat rasa lenguh, rasa letih? Sendi kan dah okey, dah Allah susun. Semua setiap benda ni ada sendi dia. Boleh bergerak dengan elok, dengan sempurna. Tapi kenapa akhir-akhir ni? Mungkin. Mungkin ya. Salah satunya dulu tak tak jaga solat duha dua rakaat maka sekarang banyak hutang dengan Allah maka hutang tu kadang-kadang belum bayar maka Allah bayar dengan rasa sakit Hah. macam mana iyalah oh. memanglah yang tu pasal ketuhanan yang tu tak nafilah ada seorang imam Allahumma salli ala sayyidina kalau tak silap saya lah ya saya pun samalah kita kan ah, makin-makin lupa orang ni penyusun kitab al-ghayah wa takrib matan ghayah wa takrib satu matan fiqh kalau orang nak belajar fiqh kalau boleh kena lalu dulu matan tersebut imam ni dia jadi siak di satu masjid dia tengok tu ulama-ulama dulu kan. Salah satu daripada mereka nak nak merasakan atau nak memasukkan dalam hati mereka ni rendah diri. Cuba dulu. baca cerita-cerita para alim ulama. Kadang-kadang mereka basuh tandas. Kerana nak rendahkan diri dia tak nak rasa diri mulia kerana yang mulia hanya Allah. Yang hebat hanya Allah. Selain Allah tak ada siapa yang hebat. Walau digelar apa sekalipun. Maka dia jadi siap. Ya tiap-tiap hari dia buat kerja Jadi ada seorang tu Tanya Anak murid dia tanya Wah imam saya tengok imam ni Begitu sekali kuat Ya lepas buat ni satu Lepas ni satu Lepas ni satu Bersih masjid semua sekali ni Apa amalan ha, Salah satu amalannya tadilah Aku pastikan setiap perintah Allah Yang wajib dan sunat itu Aku laksanakan Salah satunya ialah solat duha lah Yang berkait dengan badan yang sehat Ya kerana solat duha ni dia membayar hutang kita dengan Allah iaitu terhadap sendi-sendi tu. Lepas tu paling-paling kurang dua rekaat. Tapi kalau cuba kira yang dulu-dulu ada yang tak solat. Akhir-akhir ha, ni kena solat lapan, lapan. Supaya pun membayar. Salah satunya. Ha, ni bacalah kitab-kitab hadis. Ya dalam kitab Riyadul Salih ni Imam Nawawi pun mencerita bahawa salah satunya yang itulah bertapa indahnya, bertapa sempurnanya, bertapa telitinya apa lagi bertapa halusnya ilmu Allah dari sudut apa yang boleh kita lihat pada diri kita sendiri okey baik muka surat 57 ah, tak nak, baca yang ni subhanallah terlupa pula inna <tang> fi khalqis <fronts> samawati wal ard inna sesungguhnya fi khalqis samawat pada penciptaan tujuh petala langit wal ard dan penciptaan tujuh petala bumi waqtila fil lail dan pertukaran ikhtilaf ni perbezaan pertukaran al-lain malam wan nahar siang Quran bila mana sebut hari dia sebut malam dulu barulah siang kita siang malam Quran malam siang sebab tu maghrib tu dah kira hari lain ya maghrib dah kira hari lain kita cakap macam mana ya kita kata Rabu malam Rabu malam Khamis. Ah, ha, maknanya malam tu dah hari Khamis lah tu. Bukan hari Rabu lagi. Ha, tapi kita pula tunggu pukul berapa? Pukul 12. Pukul 12 baru hari lain. Salah ya? Salah dengan al-Quran. Salah dengan keadaan hakikat yang sebenarnya. Maghrib dah kira hari lain. Jangan tunggu pukul 12. Jadi kalau nak sambut tahun baru, Maghrib tu dah tahun baru. Jangan tunggu pukul 12 barulah tahun baru. Masalah ha, tu. Siapa bagi tahu salah? Allah lah yang bagi tahu. Islam kaedah Islam. Dan pertukaran antara malam dan siang la ayat ia adalah merupakan tanda-tanda. Okey, dalam bahasa Arab ayat ni tanda. Dalam bahasa Melayu kita, ayat ni ialah ayat susunan ayat. Ya. Yeah kita kata apa? Zaid pergi ke masjid itu satu ayat. Tak, bahasa Arab kalau yang tu jumlah. Saya pergi ke pasar itu satu jumlah. Jumlatun. tun. Ha. tapi salah satu daripada perkara yang memberi makna ayat ini ialah tanda-tanda. Ha, cuma daripada sini ada dua. Tandanya ada dua. Ada tanda yang dilihat, ada tanda yang dibaca. Sebab tu disebut ayat Quran. Ayat Quran itu bukan susunan ayat Quran itu Quran itu adalah merupakan tanda yang boleh dibaca. Apakah tandanya? Allah itu Maha wujud. Mana bukti Tuhan Maha wujud? Yang kita baca tu ada bicara-bicara Tuhan yang Maha wujud. Allah Maha berkata-kata? Ya. Mana tanda dia? Al-Quran itu tanda dia. Kalam-kalamnya boleh dibaca. Jadi tanda ada dua. Satu tanda yang boleh dilihat, al-ayah al-manzurah, ayat yang boleh dilihat. Cuba lihat kan. Kata-kata kita lihat. Lihat apa? Lihat awan. Awan tu jadi apa? Mendung. Apa tanda dia? Nak hujan. Dia ada tulis hujan kat situ. Tak ada. Tapi boleh tak kita tengok dan kita tahu tanda dia? Itu tanda yang dilihat. Jadi, penciptaan sesungguhnya pada penciptaan tujuh petala langit, pada penciptaan tujuh petala bumi, pada pertukaran siang dan malam la ayat itu tanda-tanda. Jangan buat tak tahu. Itu tanda-tanda. Apa tanda-tanda? Untuk siapa tanda itu? Liulil albab kepada orang-orang yang bijak, orang yang berakal. Bagi orang-orang yang berakal. Alladhina Allah. Siapakah orang berakal? Ah ni. Ingat lagi tak saya ajar sedikit kaedah? Kalau kita baca satu ayat Quran sampai habis, ni ayat 190. Ayat 191 tu dia mula dengan Al-Lazina. Apakah fungsi Al-Lazina? Nama dia ialah isim mausul. Ismul mausul. Al-Lazi, Al-Lazani, Al-Lazina. Al-Lati, Al-Latani, Al-La'i. Ini untuk perempuan. Ada belajar dulu tak? Belajar ya? Alhamdulillah. Jadi tak payah bagi tahu lagi lah sebab dah belajar. <laughs> Cuma nak ingatkan. <laughs> nak ingatkan. <laughs> Jadi apa fungsi dia? Pertama fungsi di ialah ayat 191 dengan 190 ada hubungan, ada hubung kait. Jadi kalau nak faham ayat 190 kena baca ayat 191. Kalau baca 191 tolong baca ayat sebelum tu 190 dia ada hubungan dua tu, antara ada kaitan. Yang pertama. Yang kedua allazina itu juga dia menceritakan perkataan akhir ataupun menghuraikan ayat sebelum tu, perkataan akhir. Contoh kita sebut apa semua yang disebut tadi adalah merupakan tanda-tanda. Kepada siapa tanda itu? Li'ulil albab. Bagi orang berakal. Maka soalan dia. Siapa orang berakal? Siapa? al Orang berakal iaitu orang-orang yang. Yadhkurun Allah. Mereka itu berzikir kepada Allah. Orang nak tahu dia berakal tak berakal. Orang ni dia ingat Allah. Orang tu berakal. Ah, ha, yang ni yang ni dahsyat ni. Maknanya orang ni kalau hidup seharian, katanya bijak tapi tak solat. Orang tu tak berakal. Kenapa tak, kenapa cerita solat pun tak? Solat ni kan kemuncak ingat Allah. Aqimis solata li dhikri. Surah Taha tu aqimis solah dirikanlah solat. Apa tujuan solat? Li supaya kamu berzikir kepadaku kamu ingat aku. Maka orang tak solat, minta maaf tuan-tuan sekalian ya. Bukan nak guna bahasa bahasa kasar. Orang tak solat, orang tu kalau kira-kira bahasa bercakap lah. Orang tak berakal. Atau orang yang tak menggunakan akal. Akal ada. Kalau kita kata orang tu tak berakal tu maksud bukan langsung tak ada akal. Kerana manusia tu mesti ada akal. Tapi orang itu tak menggunakan akal. Akalnya tak waras. Apa lagi? Quran. Tak baca Quran. Orang tu tak berakal. Kerana orang berakal, orang yang ingat Allah. Macam mana nak ingat Allah? Baca Quran. Apa lagi? Yadkuruna di sini zikir. Zikir lah tadi. Subhanallah. Alhamdulillah. Allah akbar. Zikir-zikir yang pagi. Zikir petang tu. Orang tak zikir pagi. Tak zikir petang. Atau langsung tak berzikir. Orang tu tak berakal. Maka orang tak berakal ni. Sudah tentu dia tak mampu nak fikirkan apa yang Allah cipta langit dan buminya, siang dan malamnya. Orang ni tak tahu. Yang dia tahu malam dia tidur, siangnya dia kerja. Solatnya tak tahu ke mana. Orang ni tak ada akal. Maka kalau nak tanya soalan, nak minta pandangan, pastikan dengan orang yang ber yang solat. Macam mana? Ini yang Islam. Kalau langsung tak beriman pada Allah, langsung tak beriman pada Allah kafir dengan Allah, syirik dengan Allah, kufur dengan Allah, masih ada akan. macam mana? Okey ya? Allah. Moga-moga Allah bagi saya dengan tuan-tuan dan papan dan zuriat kita faham insya-Allah. Baik, macam mana pula ingat Allah? Kalau di sini lebih kepada zikir ingat Allah, qiyaman berzikir dalam keadaan berdiri, mengingati Allah semasa berdiri wa qu'udan dan semasa duduk wa ala junubihim dan berbaring ya semasa berbaring maka zikir ini, ini keadaan, keadaan zikir boleh tak zikir sambil berdiri boleh sambil duduk boleh sambil baring boleh bila sambil baring kan nak tidur tu kan baring dulu kan baru tidur ke tidur dulu baru baring <laughs> baring dulu masa baring tu zikir dulu ya jangan tidur begitu sahaja hmm. Allah baik. Kemudian apa lagi? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ar Orang yang cerdik, orang yang berakal ialah orang yang yatafakkarun. Mereka pula memikirkan apa yang mereka fikirkan fi khalqis samawati wal ar tentang kejadian langit dan bumi. Okey. Kita ni banyak benda yang kita fikir kan? Fikir tentang diri, fikir tentang keluarga, fikir tentang ekonomi, banyak kan? Ada tak tuan-tuan pernah fikir tentang langit dan bumi? Akhir sekali kita tanya, nak buat apa fikir langit dan bumi? Pernah tak fikir macam manalah langit ini ya? Pernah fikir? Kenapa termenung sangat ni? Kenapa macam lain macam tu? Duk tengah fikir ni, bumi ni macam mana ni? Kita kata, alah tak payah fikir je lah. Ya. Duduk atas muka bumi, nak pergi ke mana, pergi je lah. Fikir buat apa? Tapi di sini, orang yang berakal, orang yang memikirkan tentang kejadian langit dan kejadian bumi. Maknanya kena ada dalam hidup saya, dalam hidup tuan-tuan, hidup kita ni, kena duduk sekejap. Ambil masa fikir macam mana Allah cipta bumi ni ya. Tujuh lapis. Kita ni duduk lapis paling atas. Apalah yang ada kat lapis dalam tu. Yang lapis pertama ada apa ada yang lapis kedua. Tapi sebenarnya bukan fikir semata-mata tentang langit dan bumi. Sebenarnya apa yang nak dimaksudkan ialah fikir tentang pencipta langit dan bumi. Lepas tu kadang-kadang orang fikir nak masuk syurga. ada fikir tak nak masuk syurga? Kau tak fikir juga ini. Betul tu kadang-kadang kita tanya soalan. Okey, dah fikir kan nak masuk syurga kan? Nak masuk syurga apa? Firdaus ya? Dah salat duha tadi. Berapa rakaat? Empat. Boleh masuk syurga Firdaus. Ada orang bukan main lagi fikir nak masuk syurga Firdaus. Solat duha dua rakaat pun tak. Solat pun Lapan lah. Semalam ada bangun. Ada. Berapa rakaat? Empat juga. <tid> tak ada nak, nak bagi tahu nya ialah okey fikirlah tentang syurga sebenarnya jangan fikir tentang syurga semata-mata fikirlah siapa pencipta dan pemilik syurga maka bangun malam itu bukan kerana nak masuk syurga bangun malam itu kerana berinteraksi dengan pemilik syurga walaupun dua rakaat Baca Quran Kenapa, kenapa baca Quran? Kerana nak dapat banyak pahala. Kenapa nak dapat banyak pahala? Sebab nak di akhirat nanti nak timbang supaya timbangan itu berat. Kenapa nak suruh timbangan itu berat? Sebab nak masuk syurga. Itulah saya dengan tuan-tuan dan puan-puan. Ia -puan. nak biasa, normal. Salah? Tak. Tak salah. Betul. Tapi yang paling hebat lagi orang berakar ni, dia bukan sekadar memikirkan itu. Walaupun dua rekaat, dia memikirkan hubungan baik dia dengan Allah. Hubungan dekat dia dengan Allah pencipta syurga dan pencipta seluruh yang ini. Itu sebenarnya ayat dia. Sebab tu selepas itu wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh akhir sekali apa dia cakap? Rabbana. Setelah fikir langit dan bumi, dia tak kata ya Allah indahnya langit dan bumi, Allah cantiknya dunia ni, cantiknya indahnya pemandangan ni. Dia tak dia tak kata begitu. Habis dia kata apa? Rabbana wahai Tuhan kami. Terus langsung hati dia langsung dengan Allah. Bukan langsung dengan langit dengan orang, dengan bumi tak. Okay. okay. Rabbana wahai Tuhan kami. Ma khalaqta Tidak sekali kami kamu cipta benda ni sia-sia. Ya, tidak sekali kali kamu cipta benda-benda ini semuanya sia-sia. Subhanak maha suci engkau wahai Allah. Fakina azaban nar. Maka bebaskanlah kami. Peliharalah kami daripada azab nar, azab neraka. Jadi salah satu tujuan berfikir ni untuk me me menghubungkan kita dengan Allah, dengan ilmu Allah, salah satu nak selamatkan kita daripada neraka. Akhir sekali doa, Ya Allah, peliharalah kami daripada neraka. Kenapa? Rupa-rupanya manusia ni salah satu terhumbannya dalam neraka, dia tak, dia tak pernah fikir pun tentang kehebatan Allah, ciptaan Allah. Sehingga mendatangkan rasa gerun dia kepada Allah untuk dia tidak lagi melakukan maksiat kepada Allah. Kerana apa? Kerana dia pergi ke mana pun, dia rancang setakat mana pun, Allah maha tahu apa yang dia buat. Oh sekarang cerdik kan. Sekarang ni ada apa lagi? Robot, robot AI apa? AI apa? Satu sistem ke apa? Jangan dia sekarang ke? Sekarang dunia sekarang ni oh subhanallah. Kita duk tulis dalam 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 apa telefon kita, kita duduk mesej dengan apa tu kan. Oi jangan tu. Orang boleh ambil satu-satu tu. Lepas tu kalau nak cakap dengan suami yang apa-apa kan. Ya apa? Yang rahsia-rahsia dengan suami tu kan? Jangan cakap dalam telefon Kita dengan suami mula-mula hantar apa? Dengan suami hantar apa mula-mula? Love kan? Pagi-pagi lagi love kat suami Betul? Kau tak pernah hantar? Dah patut pun Tak pernah hantar? Hantar pagi-pagi Lepas tu baru, baru bagi salam Salam cinta Patutlah suami termenung kerana tak dapat love kan. <laughs> ada ah, tak apa tak payah situ. <laughs> Nanti cerita banyak orang kan. Betul saya cakap ni betul. Ada isteri pagi-pagi kena hantar love. Kalau tidak masam. Tak apa lah okay lah. Tapi tak bagi tahu tak apa yang tu okey. Tapi kalau benda-benda yang yang rahsia-rahsia jangan bincang dalam telefon, dalam grup WhatsApp. Sekarang ni dah ada sistem dia akan Ambil semua. Orang ni kalau dia nak fitnah kita bila-bila masa saja. Allah. Tapi orang tak tahu bahawa ilmu Allah lagi luas. Silakan dia nak buat apa, silakan. Satu hari nanti Allah dedah segala kehidupan dia di, di akhirat nanti. Kemudian Allah humban dalam neraka. Habislah dia. Tapi ada orang duduk buat kerja tu. Kerja duduk cari. Nak katanya apa? Nak bagi tahu bahawa ilmu sekarang ni membuktikan bahawa luasnya ilmu Allah yang sedikit saja Allah bagi pada manusia. Okey, muka surat 57 tu. Wa amma dalilut tisafihi ta'ala wa amma muka surat 57 tu yang bawah tu kita tak baca ya. Terjemahan ayat Quran berada pada muka surat 57. Yang bawah tu yang bawah tu Allah tertinggal lagi saya tu. Saya baca sekejap. Pasal 57 perenggan bawah yang menghuraikan ayat tadi. Sudah tentulah tiada yang diciptakan oleh Allah adalah sia-sia. Ma khalaqta hadza batilan. Ya tidaklah kamu cipta benda ni sia-sia. Ya ni kita kena ingat. Kadang-kadang kita bertanya balik. Orang kafir dia tanya soalan. Bila mana Allah cipta nyamuk? Kan? Ba'udah nyamuk. Orang kafir kata dalam Quran ni ma khalaqta apa ni? Mada arad Allah bihada masalan. Apa yang Allah nak ni cipta nyamuk ni? Okay. Nyamuk tu pula dia ada ta marbutah. Ba'udah. Sebab apa? Allah bagi tahu pada kita 1400 tahun dahulu yang membawa masalah dalam kehidupan kita ni nyamuk betina. Dia lah yang suka gigi orang. Tahu kan? Huruf tak tu. Tak perlu belajar banyak. Baru sekarang baru tahu oh, rupanya yang digigit, gigit gigi-gigi orang tu yang bawa penyakit tu itu nyamak betina. Nyamak jantan dia tak buat kerja tu. Ha betul. Eh? <laughs> Sakat tu dulu, dulu. No, lah. Nak Tak apa jadi orang tanya, apa benda ni Allah cipta nyamuk ni? Ni gigi orang nak tidur pun susah ni. Maza Allah radha arada Allah bi masana. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. Bapa banyak orang sesat kerana seekor nyamuk. Berapa orang, ramai, berapa ramai mendapat hidayah hanya kerana seekor nyamuk. Boleh bayang tak seekor nyamuk tu satu negara risau. Hah? Satu kementerian terpaksa menanggung bebang seekor nyamuk. Edis, nak lawan Tuhan. Nak degil dengan Tuhan. Nak sombong dengan Allah. Nyamuk seekor tu pun boleh mati kita. Nyamuk seekor tu pun satu negara berapa banyak, berapa ratus juta habis kerana seekor nyamuk. Itu kalau Allah hantar nyamuk, nyamuk tu besar mana? Ha? Kalau nyamuk tu besar ibu jari agak-agak macam mana kita? <tuh> Subhanallah. Ha. Nyamuk tu kecil. Dia nyamuk tu. Tak tidur kita. Nak rasa hebat pada Allah. Nak rasa ilmu lebih banyak daripada Allah. Ma khalaqta hadza batila. Itu yang Allah cipta yang lain-lain. Allah cipta ular. Tak ada kaki pun kawan tu. Eh takut. Betul ya? Dia bukan boleh kejar kita pun. Kita kan ada dua kaki. Dia satu kaki pun tak ada. Cabuk je lah. Oh jangan. Kalau kejar kat dia memang tak cukup tanah kita. Kalau dengan ular tu boleh takut, dengan nyamuk boleh takut, boleh mati, dengan ular boleh mati. Bagaimana dengan pencipta nyamuk dan ular tu? Saya pernah sebut begini lah. Malaikat ni, dia punya laju dia mengikut ukuran kelajuan cahaya lah. Oleh kerana malaikat daripada cahaya, 300,000 ribu kilometer per saat. Itu kelajuan malaikat. 300,000 ribu kilometer satu saat. Satu saat laju, tak payah cerita lah. Satu saat. 300 ribu kilometer satu saat. Tapi malaikat walaupun sehebat itu, tetap makhlukun yang dicipta. Cuba bayangkan bagaimana kekuatan pencipta. Kerana apa? Kerana kaedah yang dicipta ni tidak akan mampu selama-lamanya menandingi pencipta. Yang dicipta, makhluk tidak akan mampu selama-lamanya menandingi pencipta Macam contoh kita Kita cipta kereta kan Kita bukan kita lah Kita ni manusia Manusia yang mencipta kereta Berapa kelajuan kereta tu? Oh subhanallah 400km per jam huh. Tapi manusia dengan kereta Tetap kereta tu dicipta Dia tidak akan mampu menandingi kelajuan manusia Bila mana kereta tu diparking Di satu tempat parking Manusia berjalan perlahan pun laju manusia Kenapa Karena kereta tadi yang laju tu sebab manusia tolong tekan minyak, minyak pedal minyak untuk dia. Yang dia konaki kiri, korna kanan sebab kita pusing steering dia. Yang dia boleh hidup tu, kita start engine dia. Yang dia boleh bergerak tu sebab kita masukkan petrol pada dia. Kalau kita tak masukkan petrol, tak tekan pedal minyak, tak hidupkan dia, mati situ dah dia. Kering situ dah dia. Walaupun kereta selaju mana pun. Jet selaju mana pun. Itulah hakikat yang kita kena sedar. Bertapa Allah itu segala-galanya. Ha, nah, itu dikatakan tidak ada semua ni sia-sia. Semuanya adalah petunjuk. Apa yang kita kena faham lagi? Semua yang ada ni termasuk diri kita, petunjuk kepada kebijaksanaan dan kekuasaan Allah. Bijaknya Allah, kekuasaan Allah itu maha, maha berkuasa. Pada alam yang luas ini sendiri, menjadi petanda dan petunjuk kepada ilmu Allah. Ya, seluruh ni, sekecil-kecil mana pun, sampai dah sebesar-besar mana pun, Allah cipta dengan ilmu. Lepas tu kita tak mampu menandingi walaupun kecil. Kuman. Lagi kecil. Baru ni kita diserang. Kuman. Nama apa? Virus apa? Ha. Corona. Sampai sekarang kita pun duduk takut-takut lagi. Nampak tak? Nyamuk boleh nampak. Ada benda yang Allah cipta tak nampak. Mana takut benda nampak dengan benda tak nampak? Lagi takut tak nampak kan? Hantu pernah nampak? <laughs> Habis takut-takut. Tengok Allah cara dia bawa kita. Harimau nampak? Nampak takut. Singa nampak? Takut. Apa lagi yang lebih takut? Ya tak nampak. Kuman tak nampak. Hantu tak nampak. Takut. Allah sebab tu Allah itu dia tak nampak. Kenapa? Yang tak nampak ni kita tak mampu jangkau dia punya kekuatan dia. Kalau dia kuat, tersanak kuat. Siapa dia? Allah. Ha, itulah. Allah. Petunjuk pada ilmu. Begitu juga dalam diri insan itu sendiri. Dalam diri kita. Maka tiada alasan. Tiada alasan. Sekali-kali alasan untuk manusia tidak mahu berfikir tentang keagungan, kebesaran dan kebijaksanaan Allah. Tak ada alasan. Diri dia sendiri pun wujud kerana diwujudkan oleh Allah. Maka tidak ada alasan untuk dia dia memahami dan merasai keagungan Allah. Okey tu. Baru kita mula kat situ. Wa amma dalilu tisafihi. Terjemah dia ada muka surat 58. Ada pun bukti di mana Allah bersifat dengan bisam'i. Pendengaran, wal basar, perlihatan, wal hayah, hidup. Fayu khazu min tariqil ahrawiyah. Maka Allah bersifat dengan pendengaran, perlihatan dan hayah hidup adalah maka ia diambil daripada kaedah Ahrawiyah. Ha, kaedah Ahrawiyah tu ada, ada kat bawah tu. Nanti kita baca. Kemudian, Wa kaifala waqad wujidat waqad wujidat hadhihi sifatu fi ma siwa hum minal makhluqat bi muqayyad bagaimana tidak sedangkan didapati sifat-sifat ini pada selainnya dalam kalangan para makhluk secara muqayyad terikat kepada maha pemilik ha, Tak apa kita berhenti situ dulu nanti kita ulang balik ada pun bukti Allah itu bersifat dengan pendengaran. Cuba lihat nota kaki angka 52. Muka surat 58. Sifat pendengaran sama. Ialah suatu sifat yang azali. Yang ada pada zat Allah. Yang mana dengannya tersingkaplah. Bahasa Arab tu disebut inkisyaf. Allah bersifat dengan sifat mendengar. Sejak azali. Yang ada pada zat Allah. Maka dengan sifat pendengaran Allah itulah tersingkapnya benda-benda yang wujud yang boleh didengar. Yang dalam kurungan tu dalam bahasa Arab disebut al-masmu'at. Benda yang didengar ni bahasa Arab disebut al-masmu'at. Benda-benda yang boleh didengar. Hendaklah diyakini juga bahawa penyingkapan ini bukanlah sama seperti penyingkapan seperti sifat ilmu Allah, sifat basar, perlihatan Allah. Ini kerana setiap sifat berbeza hakikatnya yang hanya diketahui oleh Allah. Maksudnya begini. Mata ni, kita nisbahkan sekejap pada diri kita. Bila mana kita melihat dengan mata, ada sesuatu yang tersingkap yang dapat kita tangkap dengan mata. Kita pejam mata, kita dengar dengan telinga, ada sesuatu yang boleh juga kita dapat sesuatu melalui singkapan dengan telinga kita. Dengar suara, dengar bunyi, yang mana suara dan bunyi ini biasanya telinga lah kan. Tapi kalau benda-benda yang macam ni, ha, mata. Ada beza? Beza. Contoh kita pejam mata, kita dengar. Kita pun dengar suara bayi. Bila mana kita dengar suara bayi, datang dalam pemikiran kita ni, se -se seorang bayi. Ya, nampak tak? Kalau pejam mata. Nampak bayi tu. Ha, dia tengah menangis. Mana tahu selap selinga kita tahu. Sekali kita dengar. Uh, tapi kalau kita tengok nampak tak dia menangis? Nampak juga. Tapi nampak menangis dengan dengar menangis ada beza tak? Beza. Tapi dua-dua tu tahu tak menangis. Kalau tutup telinga, tutup telinga. Jangan dengar sikit pun, tengok bayi tengah menangis, tahu tak dia menangis. Mana tahu tak dengar? Nampak. Tapi kalau tutup mata, buka telinga, tahu tak dia menangis? Tahu mana tahu? Dengar. Boleh faham. Ha, jadi dua-dua tu boleh menyingkapkan keadaan itu. Tapi menyingkap dengan atau mendapati sesuatu dengan mata dengan lihat itu keadaannya lain. Ha, yang mendengar pun keadaannya lain. Itulah nak dimaksudkan. Hendaklah diyakini bah juga bahawa penyingkapan ini bukanlah sama seperti penyingkapan sifat ilmu. Adapun dengan ilmu lain lagi. Contoh bayi tu dah tak menangis. Kita pun pergi ambil dia, kita pun tengok. Ni baru lepas menangis ni. Ha. Padahal dah tak ada dah, dah kering dah air mata dia. Dia pun dah tak menangis, dah tak keluar dah suara menangis. Tak nampak dah dia tu, dia dah dah hoki okay dah, tapi kita pun ambil dia. Ini ini lepas menangis ni. Daripada mana tu? Ilmu. Padahal satu je, menangis. Tapi boleh ditangkap dengan telinga, tahu sebab dengar suara. Boleh ditangkap dengan mata Sebab nampak dia menangis Ada air mata keluar Tapi kalau dah tak ada suara Tak ada pun Kita pun boleh ambil dia Tahu juga Dia berapa menangis Kita pun buat-buat tanya Bila lagi dia menangis? Baru saja ni Baru berhenti ni Tapi ni dah lama menangis ni Tapi ada kesan-kesan menangis ni Tahu ya? Tak pernah tengok suami menangis Tapi tak nampak tanda-tanda Pada mata dia Tak tahu Hmm. Tak payah menangislah Sedih, sedih, sedih Pernah nampak? Sedih Walaupun dia tidak berbicara kepada kita Dan mendengar di telinga kita Dia cakap dia sedih tak? Walaupun tak nampak wajah dia sedih Tapi Tahu dia sedih Tahu Apa yang saya cerita ni sebenarnya bukan apa Nak beza antara tahu dengan ilmu Tahu dengan lihat Tahu dengan dengar Tapi semua tu tahu sebab tu saya pernah sebut pada tuan-tuan dan puan-puan bahawa Allah ni dia bantu kita sesungguh-sungguhnya untuk kita dapat ilmu. Dia tak nak kita ni hidup dalam jahil. Dia Tuhan yang maha berilmu, dia cipta kita dengan ilmu, dia bekalkan kita jalan-jalan membawa kita kepada ilmu. Antaranya, pertama panca indera. Lihat, dapat ilmu, tahu. Pejam mata, buka telinga, dengar sesuatu, tahu. Pejam mata, tutup telinga, rasa dengan lidah. Tahu. Tutup mata, tutup telinga, tutup mulut, bau dengan hidung. Tahu. Tutup mata, tutup telinga, tutup mulut, tutup hidung, rasa sentuh dengan tangan. Tahu. Allah nak suruh kita tahu. Maka lima panca indera ni untuk tahu. Apa makna tahu? Untuk ada ilmu. Tapi betapa banyak kita ni salah pandang dengan mata, salah terdengar dengan telinga, salah rasa dengan lidah. Betul. Pernah rasa lidah? Pahit dah. Orang sebelah kata, mana ada pahit? Ah, sudah. Lidah dia tak pahit. kan? <laughs> ah, sudah macam mana agak-agak? Eh, masin dah. Orang sebelah kata, tak ada lah. Tawar ni, tambah lagi. Ah, sudah. Tersalah rasa. Maka Allah bagi akan. Ha, ni sudah bincang tentang akan. Cuba fikir. Tapi kalau kita lihat ni pun, kita boleh tahu. Apa yang kita lihat di hadapan kita ni adalah sudah tentu yang menciptanya Tuhan yang maha berilmu. Tapi kita fikir lagi dengan akal, bertambah-tambah lagi kerana kita letih-leti satu persatu. Apatah lagi, bila mana kita rasa dalam hati kita. Kerana hati ni dia tak pernah berbohong. Mata ni dia pernah tersalah pandang. Akal dia pernah tersalah fikir, tersalah faham. Hati dia takkan bohong. Betul ya? Hati tak pernah akan bohong. Kalau sedih, dia akan cakap. Dia sedih. Walaupun mulut kata tak ada apa-apa. Mulut ni banyak bohong. Betul ya? Bohong kepada diri sendiri. Hmm. Berapa ramai suami-suami di luar sana berbohong. Isteri kata, you ni betul tak? You, you tak nak kahwin lain, betul tak? Tak, saya tak nak. Padahal hati dia nak. Dia berbohong. Sepatutnya dia kena cakap, you nak kahwin lain? Ya. Yeah. I tak nak bohong you. Tak ada, tak ada tu saja saya tambah sikit-sikit supaya panas sikit hari ni. Jangan bohong. Betul ke abang nak kahwin? Betul. Dengan siapa? Tak tahu. Bila? Tak tahu. Mungkin tak. Mungkin ya. Tapi abang tak nak berbohong. Hati memang nak. Maka bersiap sedia tak ada. Tak ada, tak ada, tak ada. Allah. Macam mana tuan-tuan? Okey, betul ya? Ha, jangan bohong. Kalau isteri tanya, ya. Nak buat macam mana dah betul. Tapi, berlaku tak berlaku? Qad Allah. Kembali bawa diri kepada takdir Allah. Allah takdirkan. Daripada awal sampai mati, dalam takdir Allah. Tak pernah terkeluar satu saat, daripada takdir Allah. Tak adalah, saya bukan nak cerita yang tu, jangan salah faham. Ya. Saya nak cerita bahawa hati ini tak akan berbohong. Maka di saat hati ini mula merasai keagungan Allah, kehebatan Allah, keilmuan Allah, dia tidak akan berbohong bahawa Allah itu benar-benar Tuhan yang maha berilmu. Yang tadi jangan catik ya. Saya nak cakap yang ni sebenarnya. Hati tak akan mungkin bohong. Jadi kalau puan-puan sedih, puan-puan bagi tahu puan-puan sedih saya sedih. Ya Allah, aku sedang sedih, Ya Allah. Tetapi hidup ni kan subhanallah. Ya, di saat kita sedih, cuba tuan-tuan nikmati kesedihan tu. Sedap rupanya sedih ni. Kemudian menangis. Okey, menangis. Sedih, kena menangis. Dia orang tak ada sedih tapi ketawa, tak ada. Ini pelik. Saya sedih. Ya, sedih. Silakan. Rasa nak menangislah. Menangis. menangis. Sebanyak-banyaknya. Cuba rasa lepas menangis tu. La haula wala quwata illa billah. Rasa lapar. Hmm. Saya cakap saya kan. Kadang-kadang saya berhenti tepi jalan tu. Saya rasa sedih. Ya Allah. Dia kadang-kadang begini. Kadang-kadang kita ni kan. Kalau kita berzikir pada Allah. Bukan nak cakap saya zikir banyak. Jangan salah faham ni ya. Tapi ada waktu-waktu. Dia kadang-kadang hari kita ni ada hari juga kan. Ada hari rasa nak baca Quran banyak. Ada hari rasa nak sembahyang banyak. Ada hari satu ayat pun tak baca. Dia ada hari-hari tu Jadi bila mana hari tu kita lalui Pagi tu dah baca Quran dah banyak Kemudian zikir pun banyak Bangun malam pun okey Alhamdulillah Ada hari-hari tu Allah rezekikan pada kita Maka hati kita rasa lain Rasa rindu Allah Rasa ingat Allah Rasa nak menangis lah Sebab rindu sangat Okey Kadang-kadang kita parking tepi jalan tu Cari tempat yang okey lah Jangan-jangan itu Ha, pergi kat petrol pump ke apa ada apa kita menangis lah menangis rindu pada Allah contohnya kan lepas pada tu rasa lapang dunia ni lapang tenang seronok tak ada apa, -apa orang pun yang mengembirakan kita tak ada apa pun yang kita dapat apa yang kita dapat tak ada apa pun lepas menangis dapat apa kering air mata ada lah kan tapi rasa lapang, Ya Allah, terima kasih, Ya Allah. Oh, macam tu rupa-rupanya. Nikmati apa yang Allah bagi pada kita di saat apapun, selepas itu Allah akan ganti dengan sesuatu yang lebih indah. Oh, macam tu rupanya. Boleh faham, Ya? Nikmati apa yang Allah bagi kepada kita dalam keadaan apapun, nak sedih, silakan sedih. Nak menangis, silakan menangis tapi selepas tu Allah ganti dengan sesuatu yang terlalu indah yang tak mampu kita nak bayang, orang lain tak mampu rasa, hanya kita yang rasa. Baru kita faham, itulah syurga nanti. Siap syurga untuk siapa? Untuk orang yang tak tidur malam. Maka paginya terlalu amat mengantuk. Untuk siapa? Untuk orang yang banyak menahan makan dengan makna puasa sehingga dahaga. Untuk orang yang habiskan duit dia menderma sehingga kadang-kadang untuk dia pun tidak ada apa-apa. Padahal derma tu sunat. Kalau dia guna untuk diri dia, Alhamdulillah tak ada masalah pun dia nak bermewah dengan duit dia. Dia ada duit. Dia dia kaya. Dia nak bermewah dengan makan minum. Dia nak bermewah dengan pakaian. Dia nak bermewah dengan sila kan. Tapi tak. Dia bagi-bagi-bagi kat anak yatim kat masjid. Orang ni dia akan rasa seindah-indahnya di akhirat nanti Allah bagi syurga pada dia. Oh macam tu rupanya. Syurga untuk tempat orang yang tidak banyak tidur malam. Syurga untuk tempat orang yang tidak makan banyak. Bermewah-mewah dengan makan minum. Syurga untuk tempat orang yang tidak suka dikenal-kenal. Kenapa ibadah paling hebat bangun malam di saat orang sedang tidur? Untuk diri tidak dikenali. Hanya cukup Allah mengenali diri kita. Yang syukur, yang suka masyhur ni, kurang tempat sikit dalam syurga dia. Tapi jangan salah faham, jangan salah faham ni. Itu ulama tu masyhur satu dunia. Dia ulama ada dua, satu yang masyhur, satu yang mestur. Yang masyhur tu kerana Allah letak dia di situ supaya untuk menjadi ikutan kepada dia. Tapi dia sendiri nak masyhur tak? Dia tak. Kita hari ini, kita ni tu kita ni kita ni kita ni. Kita, ni. kita sendiri buat poster, kita sendiri buat kata-kata kita, kita sendiri post dalam Facebook kita supaya kita dapat ni. Ha kita sendiri betul kan sebab baik saya tak pernah buat poster saya hmm, sebab tak pandai kalau pandai lama dah buat bukan masalah tak nak buat tak pandai dunia hari ini jadi orang yang masyhurkan diri dia Allah tak suka sebab tu hebatnya sedekah ni yang mana yang tangan kanan menderma tangan kiri pun tak tahu itu paling hebat kenapa kan hidup ni hanya dengan tuhan Ha, Okey boleh insya-Allah kita teruskan di sini lagi. Apa? Taubat? Ya. Tak faham saya. Maksudnya macam mana? Ya. Oh, betul? Taubat ni jalan pertama untuk mendekatkan diri pada Allah. Siapa yang ingin mengenal Allah, siapa yang ingin mendekatkan diri pada Allah, siapa nak kedudukan yang mulia di sisi Allah, jalan nombor satu sekali, taubat. Dia tak akan pergi kepada mana? Kepada sabar, kepada tawakal, kepada yakin, kepada takwa. dia tak akan pergi sebelum dia bertaubat. Lepas tu tuan-tuan dan puan-puan, saya, kita semua, mesti banyak bertaubat. Kalau boleh minta dengan Allah hati yang bertaubat. Tadi ingat kita baca hati yang berzikir tu, ada satu hati daripada 15 hati orang mukmin ialah hati yang qalbun munib, hati yang bertaubat. Minta dengan Allah. Ya Allah tolong anugerahkan kepada aku ya Allah seketul hati yang bertaubat. Hati ni kalau dia bertaubat, setiap saat. Maafkanlah aku ya Allah. Ampunkanlah aku ya Allah. Kadang-kadang terlintas sikit je dalam hati kita. Bukan kita nak buat pun terlintas contoh orang depan tu buat sesuatu yang itu. Hati kita datang nak cakap kat dia apa? Gelojoh hanya dia ni. Contoh. Tak sopan dia ni. Kita hati kita baru terlintas nak cakap benda tu. Hati kita dah mula cakap. Ampunkanlah aku ya Allah. Maafkanlah aku ya Allah. Padahal tak cakap pun. Kadang-kadang rasa nak, nak apa? Nak buat sesuatu yang tak baik. Baru rasa bagus. Bukan nak buat lagi. Padahal dalam hati ni dia nama apa dalam hati ni? Dinamakan khawatir. Khawatir ni lintasan-lintasan hati. Ya Allah, lintasan hati tu dalam solat paling kita rasa tak selesa. Macam-macam dia terlintas. Tadi masa kita duduk cari dia, dia tak terlintas pun. Duduk kat situ, duduk kat sini. Masa angkat atas kebih, mulalah. Oh, ada kat atas peti ais. Datang pula dia. Ini yang kita geram. maknanya dah lintasan. Maka lintasan hati ni kalau selain daripada Allah, lintasan selain daripada Allah, itu bahaya. Maka sebab tu bila mana terlintas saja, maafkanlah aku ya Allah. Ampunkanlah aku ya Allah. Dia datang. Bila mana puan-puan dapat hati tu, barulah dia bergerak ke depan. Beriman dengan sebenar-benar, bertauhid dengan sebenar-benar, bertakwa dengan sebenar-benar. Kenapa? Kerana semua tu benda tu ada kat hati. Kalau hati tu tak bertaubat, maknanya hati tu masih ada apa? Ada melekat dosa-dosa. Dan hati yang berdosa, dia tak akan pergi jauh. Bahkan dia makin ke belakang, dia makin ke belakang, makin ke belakang. Sebab tu setengah manusia makin kufur, makin kufur, makin kufur. Karena hati dia kotor, hati dia tak bertaubat. Akhir sekali seluruh hati dibalut oleh dosa. Nah, yang itulah. Jadi segala permulaan hidup ni adalah dengan taubat. Baik, perenggan yang kedua tu. Nota kaki angka 53. Sifat perlihatan iaitu basar bermaksud suatu sifat yang azali yang ada pada zat Allah yang mana dengannya tersingkatlah benda-benda yang boleh dilihat. Al-Mar'iyat. Itu istilah bahasa Arab. Yang mana penyingkapan tersebut berbeza dengan penyingkapan bagi sifat ilmu dan sama. Ha, Okeylah, ya ni kita dah dah faham tadi. Mungkin nota kaki angka 54. Sifat hidup, hayah, sifat yang azali, yang ada pada zat Allah. Yang mana dengan sifat tersebut, dia bersifat dengan sifat-sifat ma'ani. Seperti kudrah, iradah, dan seterusnya lah kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama basar, kalam. Dan sebagainya. Dan sifat maknawiah seperti kaunuhu muri dan kaunuhu qadiran dan sebagainya. Ha, baik. Nak bagi tahu kepada kita bahawa dengan sifat hidupnya Allah ini, dengan itulah bersifat dengan segala sifat yang lain. Sebab tu kadang-kadang hidup ni pertama wujud, yang kedua hidup. Wujud ada, yang kedua hidup. Kita ni pertama kita ada, yang kedua kita hidup. Ada dan hidup ni lah. Ada yang lain-lain. Kalau awal-awal tak ada, semua tak ada. Kalau ada, tapi dah tak hidup, mati pun tidak ada. Tak ada mendengar, tak ada melihat. Hari ini nak bagi tahu bahawa Allah, bila mana dia bersifat dengan sifat hidup, maka seluruh sifat yang lain ada pada diri, pada zatnya. Okay, itu ha, mudah mudahlah Baik, guru kami, Syekh Muhammad Awad Al-Mangkush. Ini salah seorang daripada guru kami, guru kami ni, saya dan pe pe penterjemah kitab ni, Sidi Raja Ahmad Mukhlis, hafizullah ta'ala. Kami ada satu guru, Syekh Muhammad Awad, seorang muhaddis yang berada di Mesir. Beliau ni antara murid paling kanan kepada guru kami, Syekh Yusuf Muhyiddin Al-Bakhur Al-Hassani, hafizullah ta'ala. Dia mengatakan apa? Menerangkan kepada kami jalan Ahrawiyah di sini bermaksud, aulawiyah iaitu qiyas aula iaitu jika jika ianya ada pada makhluk sebagai man, sebagai kesempurnaan mereka maka sudah tentulah Allah lebih utama bersifat dengan sifat kesempurnaan tersebut dengan makna yang selayaknya bagi zat ketuhanan di sekadar qiyas okey pada diri kita ada apa kita manusia kita hidup ada sifat ada wujud yang saya sebut tadi hidup ada hidup kalau dah hidup ada apa ada perlihatan ada pendengaran ada bercakap pad? dia ni dah sempurnanya diri kita sebagai seorang in, insan. Ada tak insan yang tak sempurna diri dia? Ada dia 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 ada dia hidup dia boleh bercakap tapi dia tak mendengar namanya pekak. Ya. Kadang-kadang dia bercakap tapi dia tak mendengar namanya bisu. Dia bercakap, dia mendengar tapi dia tak melihat, buta. Maka di, dikatakan kurang sempurna. Tapi tapi itu bahasa ya tak kena gaya dia lagi sempurna daripada kita. Kerana nilai kesempurnaan bukan pada zahir diri manusia, nilai kesempurnaan pada kehambaan hati seorang manusia kepada Allah. Sebab tu kadang-kadang kita rasa terlalu rasa rasa apa rasa rendah diri di saat ada orang depan kita dia buta tapi dia hafal al-Quran. Boleh bayang tak? kita ni yang celik ni boleh tengok huruf, tengok baris, tengok titik. Boleh beza. Quran hari ni pula ada warna. Ada hijaunya, ada merahnya, ada kuningnya. Setiap ada warna. Satu juzuk pun tak boleh nak ingat. Tak malu ke kita? Quran kat mana? Kat, kat mushaf pun ada. Ah Tengok tu. Mushaf. Ni. Duk bawa ke mana-ke mana ni. Ni dalam ni ada Quran ni pun tak boleh nak ingat. Ya ingat tu pun lupa. Tak malu. Tiba-tiba ada depan kita ni buta 30 juzuk dalam dada dia. Ha siapa yang lebih sempurna? Ha si sempurna itu. Tapi tak apa kita bercakap secara zahir. Maka diri manusia kalau dah boleh melihat, boleh mendengar, boleh bercakap, boleh berjalan, maka dia adalah sempurna diri sebagai manusia. Bagaimana Allah sudah tentulah maha sempurna. Karena melihatnya lebih daripada maha melihat. Mendengarnya maha mendengar. Dan segala-galanya. itulah yang dikatakan Ahrawiah tadi. Okey, kita teruskan lagi. Masa okey lagi ke? Oh, masa dah tak okey. Masa dah habis. Habislah. Wallahu a'lam. Ha jangan risau mengaji mudah aje. Habislah mengaji kita pada pagi ni. Ha ada 15 jenis hati. Saya tak ingat 15 tu. Dalam buku ada. <laughs> Dalam buku yang saya tulis hati yang berzikir. Ah, Aka ada? Oh tak ada ya. Uh, kita akan buat program di sini. Ah, tapi Ogos kan? Ha tolong rujuk uh, Puan Hana rujuk uh, setiap pengajian, akhir nanti, bukan akhir nanti, akhir bulan Ogos. Berapa belas? Uh, minggu kelima kita akan buat satu program hati berzikir. InsyaAllah saya bahas. Saya bahas tajuk tu. 15 hati yang hati yang sifat-sifat hati. Salah satunya hati yang bertaubat. Penting hati yang bertaubat. Tolong minta dengan Allah. Ya Allah sebelum kau matikan aku ya Allah. Kau anugerahkan hati aku hati yang bertaubat. Sentiasa minta maaf dengan Allah. Walau sekecil mana kesilapan. Bahkan bukan setakat kesilapan tau. Kita lepas solat pun kita minta maaf dengan Allah. Kita lepas baca Quran kita minta maaf. Takut-takut apa yang kita baca tadi tak sempurna sebagaimana kehendak Allah dan Rasul. Seronok dia kata kita itu. Dan kita harap Allah ampunkan dosa-dosa kita semua insyaAllah. Ya'udzubillahimmanasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wa mursalin wa